Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa Walaiberis Klan. Bukan main lagi anak-anak papa mengutuk dan juga memeli Tuan Guru Hajadi berikutan ucapan beliau ketika kempen PRK Air Kuning baru-baru ini. Tetapi saya cakap terus terang, kutukan dan perlian mereka itu menambahkan lagi kepercayaan saya betapa mereka ini memang jadi bangang sejak mereka ini menyokong Madani. Kalau tak sokong Madani, mungkin mereka ada otak sikit. Tetapi itulah. Adakah orang-orang yang menyokong Madani ini ada otak tak? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang anak-anak Papa ini, terutamanya mereka yang telah masuk ke dalam parti amanah, memang menunggu masa sahaja untuk menambahkan perlian, cacian, makian, serta hentaman ke atas Tuan Guru Haji Hadi. Kerana dendam mereka terhadap Tuan Guru Haji Hadi sejak dahulu memang tidak pernah terbadam dan dendam ini sebenarnya tuan-tuan dan Bostan, saya yakin dan percaya bukanlah kerana mereka itu dikenakan oleh Tuan Guru Hajadi ke apa-apa ke tidak sebab mereka pun bukannya dihalau keluar daripas mereka ini keluar sendiri daripas kerana mereka telah kalah pemilihan tetapi dendam ini sebenarnya ialah dendam DAP sebab kita semua tahu yang penghalang utama DAP daripada melaksanakan agenda-agenda agenda mereka terutamanya ketika mereka berada dalam Pakatan Rakyat satu ketika dahulu ialah Tuan Guru Hajadi banyak benda yang DAP cuba rancang dan sebagainya tetapi telah dipatahkan oleh Tuan Guru Haji. Dek kerana itulah mungkin tuan-tuan dan -tuan sekalian DAP sampai kesudah dendam dengan Tuan Guru Haji. Hadi. Kalau kita masih ingatlah kan, dulu DAP memutuskan hubungan dengan Pemuda PAS. Kemudiannya memutuskan hubungan dengan Tuan Guru Haji, Hadi, tetapi tak putuskan hubungan dengan pimpinan-pimpinan PAS yang lain. Nampak tak? Di situ dah menggambarkan betapa mereka ini sebenarnya sangat-sangat berdendam dan tak puas hati dengan Tuan Guru Haji. Hadi. Dek itulah mungkin dendam itu dibawa sehinggalah ke kini oleh parti amanah. DAP tak nak tunjuk sangatlah yang mereka ini memusuhi Tuan Guru Wajadi Sebab memang orang kata apa, menembak diri sendiri lah kalau ikutkan. Tetapi kalau parti amanah ini, ialah mereka akan kata yang Tuan Guru Wajadi ini penunggang agama lah. Menteri, orang kata apa, duta berteraf menteri yang tidak ada function yang makan gaji buta seorang yang menggunakan dalil untuk keuntungan diri sendiri macam-macam lagi lah kutukan terhadap Tuan Guru Rajadi yang mereka telah lemparkan sekian lama tuan-tuan dan puan-puan sekalian belum cerita yang oh dulu pas zaman ni Aziz bagus zaman Haji Adi tak bagus sedangkan zaman ni Aziz itulah zaman jadi sebab basicallynya Tuan Guru Haji Hadi jadi Presiden PAS sejak tahun 2002 dan Nia Aziz pun masa itu Mursyid Al-Ampas. Nia Aziz ini dilantik sebagai Mursyid Al-Ampas pada tahun 1994. Jadi basicallynya majoriti masa Tuan Guru Nia Aziz sebagai Mursyid Al-Ampas ialah ketika Tuan Guru Haji Hadi menjadi Presiden. Tapi tak apalah saya faham mereka ini kadang-kadang bodoh pasal sejarah. Tapi tak apalah. itu belakang cerita Tuan-Tuan dan Puan Dan yang terkini, mereka telah menyerang Tuan Guru Haji Hadi berikutan ucapan Tuan Guru ketika kempen PRK I Kuning di mana antara lain Tuan Guru Haji telah menyatakan bahawa kemenangan politik itu adalah lebih penting berbanding dengan membuat umrah dan juga haji. Itulah apa yang telah dipetik oleh media. Of course dalam media ini kadang-kadang petik sekadar saja. Tapi tak apalah. Tengok-tengok orang-orang PAN macam biasalah tuan-tuan sekalian. Orang Parti Amanah ini betul-betul nak kutuk Tuan Guru Haji Hadi. Sampai mereka dok kata Jakim tolong siasat. Kerana Tuan Guru Haji Hadi ini telah orang kata apa mengembarkan satu ajaran sesat sebagainya. Mengatakan ibadat yang wajib seperti haji dan juga benda yang sunat mu'akat seperti umrah ini. Tidak penting berbanding dengan kemenangan politik. Oh itulah kata-kata mereka tuan-tuan dan puan sekalian. Tetapi sebelum saya hendak membalas balik kata-kata mereka itu, sebelum saya nak menyekolahkan mereka sampai mereka jadi cerdik, kalau mereka ni jadi cerdik dia kan, saya mahu anda untuk menonton video penuh ataupun sekurang-kurangnya konteks penuh ucapan Tuan Gudah Jadi yang telah dilaporkan itu. Jom tonton. Betapa besarnya kewajipan politik ini, sehingga Nabi SAW, mendahulukan kemenangan politik daripada menunaikan haji dan umrah. Orang kita buat haji umrah dulu, politik kemudian. Nabi kemenangan politik dulu. Baru Nabi buat haji dan umrah. Bila Nabi nak buat umrah, kerana rindu pada Mekah. Memakai pakaian ihram dengan sahabat-sahabatnya. Siapa tengah jalan dihalang. Oleh pemimpin-pemimpin Mekah yang bukan Islam. Disekat. Tak ada menang dengan senjata. Kekerasan. Nabi kata wakil Sayyidina Osman untuk berunding. Kerana Umar Dullah Allah tak balik. Tersebar begitu, Osman dibunuh. Lalu Nabi bertindak berbaikah dengan sahabat-sahabat dia untuk menyerang Mekah. Sama ada menang atau masih. Dengar berita ini, bin Mekah takut. Mereka akan hantar rombongan berunding di oleh Suhail bin Amar. Buat perbandingan. Dikenali ke perjadian Hudabiyah. Dalam perjalanan itu, saya ada jadi penulis. Nabi suruh tulis Bismillahirrahmanirrahim. Pemimpin Kapi yang Mekah kata kami tak setuju. Kami tak dengar apa kata ini. Tulis Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata ikut apa yang dia mahu. Inilah perjanjian antara Muhammad Rasulullah dengan Suhail bin Amar So dia kata kami tak terima Muhammad sebagai Rasulullah. Kami tak beriman, tak percaya. Tulis Muhammad bin Abdullah. Ambil Rasulullah tulis Muhammad bin Abdullah, ikut dia. Kemudian yang penting orang-orang Islam tak dibenarkan menunaikan umrah pada tahun ini. Umrah mesti ditangguh tangguh tahun depan. Sedangkan mereka sudah pakai pakaian ihram. Tak boleh dibuang begitu saja. Allah menurunkan ayat baik wahsirtum fa mastai min al had. Jika sekiranya kamu dihalang masuk beka dah pakai ihram hendaklah membelah menyembelih binatang bayar denda Kemudian gunting rambut cukur kepala baru boleh buang pakai ihram. Nabi terima perjanjian ini. Tangguh umrah. Tangguh tarpan. Terima perjanjian ini. Kenapa Nabi terima? Kerana perjanjian ini bila dimeteraikan bermakna Islam menang dari segi politik. Pemimpin muka aktif eh, Madinah adalah sebuah kerajaan yang sah dari segi politik. Sebab itu dia terima perjanjian. Utamakan kemenangan politik tangguh umrah. Boleh diwajibkan haji. Nabi D. haji wajib selalu Abu pergi haji. Setelah Mekah berjaya dibebaskan patuh Mekah. Barulah Nabi pergi Mekah. Setelah Mekah dibebaskan. Dari jadi politiknya. Ini menandakan bahawa Nabi mendahulukan kemenangan politik daripada ibadat haji dan umrah. Kerana ibadat haji umrah ni wajib muasa. Wajib yang boleh ditangguh. Kemenangan politik tak boleh ditangguh. Islam masih berkuasa. Yang inilah banyak orang pelan tak baca ni. Orang yang melompak sana tak baca. Orang yang tak baca ini. Mudah-mudahnya ikut DAP. Ini dia. Kerana kejahilan. Kita mesti faham. Kemenangan politik kepada Islam sangat penting. Islam mesti berkuasa dan memerintah. Dalam masa yang sama, orang Islam mesti memimpin di Malaysia ni orang Melayu adalah majoriti Islam. Mereka yang berhak memimpin. Bukan bermakna kita nafikan hak orang bukan Islam. Orang bukan Islam dibenarkan berada dalam negeri Islam. Dibenarkan menyertai kerajaan. Duduk kerajaan pun boleh. Tapi kuasa politik yang tinggi mesti orang Islam. Menurut Allah Ta'ala Walaupun Allah limunil kafirin ala limu'minina sabila. Allah tak izin. Bukan Islam mengatasi orang Islam. Dalam pemerintahan negara. Di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian memang betul. Tuan Guru Rajadi telah menyatakan bahawa kemenangan politik itu adalah lebih penting berbanding dengan menunaikan umrah dan haji. Memang betul Tuan Guru Rajadi cakap macam tu. Kerana apa? Sebab Tuan Guru Rajadi kata dekat Malaysia ini orang lagi penting tunaikan umrah dan haji tetapi tidak pentingkan kemenangan politik. Sebaliknya dalam Islam sepatutnya kemenangan politik itu lebih penting dan didahulukan berbanding dengan menunaikan ibadah umrah dan haji. Kenapa macam tu? Tuan Guru Haji Adi telah memetik satu kisah yang sangat-sangat masyhur dalam sejarah Islam iaitu kisah perjanjian Hudaibiyah. Di mana kita semua ingat betapa nabi dan sahabat-sahabat nabi telah konvoi beramai-ramai dari Madinah pergi ke kota Mekah untuk menunaikan umrah. Mereka dah siap orang kata apa berpakaian ihram, telah berniat ihram dan sebagainya ke Mekah dan mereka dah hampir sampai ke kota Mekah tetapi telah dihalang oleh kafir Quraisy yang tidak membenarkan mereka masuk ke dalam Mekah. And then kemudian kita semua tahu long story short perjanjian Hudaybiyah telah dimeterai dan sahabat-sahabat Nabi serta Nabi sendiri terpaksa berpatah balik ke Madinah terpaksa membayar dam dengan menjemput binatang kerana apa? kerana mereka telah keluar dari ihram tak ada ketika mereka tidak lengkap menunaikan rukun umrah. Jadinya, pengajaran dekat sini, tuan-tuan dan walaupun memang tak patut, even pada ketika itu, Umar Al-Khattab dan juga Abu Bakar Al-Siddiq telah mempersoalkan kepada Nabi, adakah tindakan Nabi ini betul? Sedangkan Nabi kata, ya, ini semua adalah wahyu dari Allah Ta'ala, di mana selepas itu terbukti, pada tahun-tahun berikutnya, umat Islam bebas untuk masuk ke kota Mekah dan juga berdakwah kepada penduduk Mekah tanpa sebarang halangan daripada orang Quraish kerana mereka terikat dengan perjanjian gencatan senjata selama beberapa tahun. Ingat tak benda tu? Jadi, Tuan Guru Rajadi telah menggunakan kisah ini untuk membuktikan betapa sebenarnya dalam Islam kemenangan untuk politik bagi Islam adalah lebih penting daripada menunaikan umrah dan haji. Dan secara pribadi, saya setuju dengan nyata itu. Bukan kerana beliau ialah Tuan Guru Rajadi. Bukan kerana saya orang pas, Oh, Papa Barry memanglah dia orang pas taksut on, Bukan. Anda fikir betul-betul. Sekarang ini, menunaikan umrah dan haji itu memang merupakan satu ibadat. Kalau haji wajib, kalau umrah sunat mu'akad. betul tak? Tetapi, ibadat-ibadat itu adalah untuk diri sendiri. Wajib untuk haji adalah wajib yang boleh ditangguh. Kalau tak boleh tunai pada tahun ini kerana musyakah, boleh tunai tahun depan. Kalau tak boleh tunai pada sekarang, boleh tunai akan datang. Even kalau kita meninggal dunia pun, boleh buat badal haji. Tak ada masalah. Tetapi untuk kemenangan politik, untuk kemenangan Islam untuk mentadbir negara dan sebagainya dan dalam kes ini of course PRK Air kuning itu lebih wajib sebab kadang-kadang kita tengok ada setengah-setengah orang kan dah tahu dah contohnya oh tarikh PRU ini tarikh PRK ini tarikh PRN ini ini tengok-tengok tarikh itu jugalah yang telah mereka pilih untuk pergi menunaikan umrah dan haji menyebabkan satu dua undi dan kadang-kadang sampai berpuluh-puluh undi untuk pihak Islam hilang macam itu saja kerana mereka duk pergi umrah dan haji menunaikan tanggungjawab untuk diri sendiri. Sedangkan untuk mencapai kemenangan bagi Islam dalam pilihan raya sebagai contohnya dalam konteks politik, itu merupakan satu benda yang melibatkan ramai orang, melibatkan masyarakat dan merupakan satu perkara yang sebenarnya lebih dituntut kalau ikutkan. Ya betul, demokrasi ini tak wujud dalam Islam. Kita faham benda tu. Tetapi dalam konteks negara kita, demokrasilah sistem yang digunakan. Jadi Islam ini tak kata pun demokrasi haram. Cumanya kita kena pastikan yang Islam itu menang dalam kerangka undang-undang dan juga sistem yang ada dekat negara kita. Itu saja. Jadi kata Tuan Guru Haji itu betul lah. Sekarang ini daripada kau sibuk nak fikir tu nak haji dengan umrah whatever, better kau fokus untuk balik ke kampung halaman untuk mengundi bagi memastikan kemenangan pihak yang menegakkan Islam. Itu saja. Itu memang merupakan tanggungjawab yang lebih penting dan kalau anda belajarlah tentang makasih syariah Perkara itu jugalah merupakan antara perkara yang tertinggi Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Jadi, in a way Secara asasnya Apa yang disebutkan oleh Tuan Guru itu Adalah satu perkara yang betul Bukan satu ajaran sesat Bukan satu benda yang silap Bukan satu benda yang Oh, Tuan Guru Rajani memang suka hatilah Dalil-dalil-dalil Tidak Memang benda itu betul Dan memang itulah sepatutnya mentaliti kita Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Memang itulah sepatutnya apa yang kita buat Iaitu untuk mensiskan kita berjuang Bagi mencapai kemenangan politik Bukan sekadar sembang-sembang-sembang dalam Facebook dan sebagainya. Tetapi bila tiba hari kejadian, hari mengundi sebagainya. Oh, saya tak boleh mengundi. Saya pergi haji. Oh, saya tak boleh mengundi. Saya pergi Mekah. Inilah masalahnya tuan-tuan dan puan sekalian. Kadang-kadang kita terlalu fokuskan kepada pahala untuk diri di sendiri berbanding dengan pahala untuk menyelamatkan umat daripada kerosakan yang dibawa oleh mereka yang membawa agenda yang lari daripada Islam. Nampak tak dekat situ? Jadi kepada orang-orang parti amanah dan juga anak-anak papa secara umumnya, berhentilah daripada nak menggunakan benda ini bagi merendah-rendahkan kempen Perikatan Nasional. Apa yang disebutkan Tuan Raja itu adalah satu benda yang betul, memang satu benda yang ada dalam Islam dan yang paling penting sekali, inilah dia nama dia, Fiqh Alawiyat. Fiqh keutamaan. Apa yang lebih utama? Menunjukkan ibadah untuk diri sendiri ataupun untuk berjuang bagi kemaslahatan umum. Yang ini pun sebenarnya anda tahu Jawapan dia apa sebenarnya tuan-tuan dan saudara tapi kalau anda ada jawapan yang lain daripada itu anda tetap kata, oh tuan Guru ni ini memang merupakan orang yang membawa ajaran sesat mana ada, orang oh, kata apa, raya itu lebih penting berbanding dengan umrah dan juga haji yang ini saya cakap terus terang anda pergi masuk pasti belajar balik dari zero tentang fik alawiyat tentang fik keutamaan budak-budak pasti pun saya yakin mereka lagi pandai dalam bab ini berbanding dengan anda tetapi mungkin anda kalau tak faham juga tentang perkara ini Senang cerita, jawab soalan ini dari saya. Mungkin pada ketika itu barulah anda faham. Kodlah kalau anda faham kan? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?